OK，来，这次特别一点，这次是猜，这是住家 bungalow 的，这已经猜好了。就基本上这种 commercial 的 wood 嘞，住家也可以装的，只要你家够大。就这个也是 resident house 来的，这个他们是 island wood 啦。所以有些如果你们屋子 bungalow 啦，要做一个 centralized kitchen 啊，什么都可以做咯，都是可以的。因为你用这种 commercial 的，它的吸油力会比较好啦。Kali ini kami special sikit lah. Kali ini bukan pasar, kali ini buka itu semua exhaust pasal owner baru dia tak mau buat ini dapur lah. Nah, ini semua lama ni lah, sudah siap buka semua. So korang kalau ada bungalow rumah mau buat dapur besar ya boleh pasang lah. Walaupun ini commercial tak niat, tapi dia ini island hood lah, ini island hood. Nah, dengan motor, lepas tu you boleh buat pasal ceiling, tutup lah, jadi boleh cantik sikit lah. Nah, untuk semua rumah besar dapur, ini pun boleh pasang, semua boleh. Sekarang kami bawa buka, potong, tapi buang. Itulah kalau nanti ya, yang ni juga yang wan yang on loh ah, kau kau yang wan model lah. Kena ke? Okay, sudah settle. Sekarang semua sudah angkat. Cuma cap tu lah. Cai hao le, semua pang wai mian. Ini adalah ke customer yang suruh dah. Dia keep zhe. Tu keep zhe zuo shenme, wo men ye bu zhi dong. Customer request lah. Dia mau simpan. Tapi untuk buat apa, kami pun tak tahu lah. Kami ikut saja lah. So, sudah siap. Pasal ini nanti mereka mau buat renovation lagi. Jadi masih ada zhuang xiu de. 然后说现在搞定了，从扫一扫就收工，lepas siap sapu balik settle，OK，jumpa lagi。